Malaysia. Sambutan Hari Hutan Antarabangsa peringkat Negeri Johor tahun 2019, Anjuran Jabatan Perhutanan Negeri Johor dilaksanakan 28 Mac lalu di Taman Eko Rimba Gunung Belumut, Keluang, Johor. Sambutan yang mula diraikan pada tahun 1974 itu susulan pengisytiharan Pertubuhan Makanan dan Pertanian FAO Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pada 21 Mac 1972. Penganjuran Hari Hutan ini bertemakan hutan dan pendidikan, belajar mencintai hutan. Ianya bertepatan dengan penganjuran Hari Hutan Antarabangsa yang disambut pada tarikh 21 Mac setiap tahun. Bertemakan hutan dan pendidikan, masyarakat diharap menghargai alam sekitar sekaligus memelihara dan memulihara hutan demi kesejahteraan dan kestabilan ekosistem. Semua pihak perlu cakna terhadap impak negatif sekiranya berlaku kemusnahan hutan. Menurut Ketua Pengarah Perhutanan Semenanjung Malaysia, Datuk Nur Akhiruddin Mahmud, pihaknya komited memulihara dan memelihara khazanah sumber hutan selain memperbanyak kawasan hijau khususnya di Johor. Dan sekiranya ada perkara-perkara pembangunan, kita mesti timbang tara yang mana lebih diutamakan dan sekiranya perlu juga untuk dibuat penyah hutan, kita mesti ada alternatif macam mana untuk menampal atau untuk recover kawasan berkenaan dengan menanam semula kawasan-kawasan yang dah lapang ataupun baik pulih kawasan-kawasan. Tambahnya, pembangunan ekonomi juga perlu diseimbangkan dengan perlindungan alam sekitar. Sebanyak RM250,000 diperuntukkan kepada Jabatan Perhutanan Negeri Johor bagi membangunkan sumber eko pelancongan hutan dan pendidikan sepanjang tahun ini. Selain itu, sebanyak 700,000 pokok bakal ditanam di kawasan lapang, kawasan bencana dan persisiran pantai untuk mewujudkan lebih banyak kawasan hijau di Johor. Antara penduduk Felda Ulu Dengar yang ditemui menyatakan rasa teruja selain berpeluang mengenali Taman Eko Rimba Gunung Belumut yang turut dikenali sebagai salah satu kawasan pelancongan hutan di situ. Saya memang cakap ikhlas lah. Di sini memang sungguh-sungguh mengagumkan kami Felda Ulu Dengar menjadi tuan rumah untuk Hari Hutan. Tak cari langsung Hari Perhutanan pada hari ini. Tak cari langsung, orang luar pun tahu mana sini ada tempat peranginan. Itu nama Gunung Belumut. Iaitu berdekatan dengan Felda Ulu Dengar. Sempena sambutan yang dianjurkan kali ini, kira-kira 1,500 penduduk sekitar Felda Ulu Dengar dan Fekra Sungai 10 meluangkan masa memeriahkan sambutan tersebut selain menyertai aktiviti yang diadakan. Antaranya kem kesedaran hutan, demonstrasi perolehan biji benih, penanaman pokok dan pelbagai pameran melibatkan beberapa agensi kerajaan. Sambutan Hari Hutan Peringkat Kebangsaan di Johor juga pernah diadakan pada tahun 1984 dan 2011. Laporan Sofia Nasrun bersama juru kamera Mozani Hazli untuk Selamat Pagi Malaysia. Selamat Pagi Malaysia.